Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Shallu ala rasulina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad. Allahumma fahimna asrar al-Quran kama tuhibbu wa tarda wa waffiqna li hizmatihi fi kulli anin wa zaman. Salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya Abdullah, salatu wassalamu alayka ya amina wahyillah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah dengan izin Allah kita akan sambung kelas kita pada malam ini dengan daripada kitab Lema'at. Ya, daripada kitab Lema'at yang dalamnya ada sekitar 30 lema'ah. Dan kita hari ini baca lema'at ke 26 Risalah Warga Emas. Sebenarnya dalam risalah ini Ustaz ada rancangan 26 harapan, tetapi yang ditulis 16 harapan dan bakinya belum ditulis lagi. 16 harapan. Kita insyaAllah pada malam ini kita akan baca harapan yang ke-7. Yang kita baca sudah 6 harapan yang sebelum ini. Untuk masa akan datang kita dan untuk para yang sudah para warga emas dan kita yang sudah berusia, ya, untuk mereka satu hiburan, satu harapan siluan yang secara dalam bahasa Arab yang tinggi kita dapat, yang punca semua harapan yang kita sudah baca itu, semua sandaran adalah iman yang datang daripada iman semua. Yang satu lagi daripada rahmat melalui iman, itu iman tunjukkan kepada kita rahmat Allah Subhanahu wa taala, rahmat Al-Khaliq Ar-Rahim. So rahmat Allah Subhanahu wa taala sangat luas di alam semesta, meliputi dan sangat syumul yang kita melihat di hadapan kita. Harapan itu, rahmat itu adalah harapan yang paling besar untuk kita, khususnya masa sudah berusia dan dalam keadaan kesusahan, masa sakit, kan. Rahmat itu yang Allah Subhanahu wa taala merahmati dan bagi kasih sayang, belas kasihan, syafaqah yang memberikan kepada makhlukat, itu adalah harapan yang sangat tinggi. Kita berlindung kepadanya. Dan satu lagi, iman itu dia tunjukkan kepada kita hadiah yang Rasulullah SAW membawa kepada kita, yaitu Islam yang agama menerangkan masa lalu dan masa depan. Hadiah Rasulullah SAW, bagaimana dan penghayatan Rasulullah SAW, semua itu adalah satu harapan yang sangat tinggi. Dan untuk mendapat syafaat daripada baginda Rasulullah SAW, daripada yang kita dapat istifadah daripada baginda melalui mengikuti sunnat Rasulullah SAW, menghayati sunnat Rasulullah SAW, yang insyaAllah di akhirat juga melalui dengan banyak membaca salawat dan dengan ittiba' sunnah Rasulullah SAW, kita dapat satu habuan yang sangat besar daripada Rasulullah SAW. Dan Quran yang dibawa oleh Rasulullah SAW dan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Quran Mu'jizul Bayan, melalui kita dapat satu hiburan dan sangat sandaran yang sangat besar juga melalui Al-Quran. Sebab Quran itu yang melalui kita iman kepadanya dan taslim dan penyerahan kepada Al-Quran, mendengar itu kalamullah azali, seolah-olah kita mendengar daripada Allah Subhanahu wa taala dan mukhatab pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu di mana-mana kita baca itu, kita rasa apa? Kita terlepas daripada kesunyian. Kita rasa bersama Allah Subhanahu, kita berbual-bual. Dan membaca dan mendengar Quran itu adalah satu hiburan yang sangat besar. Masya Allah, sekarang saya melihat hari-hari di Malaysia baca Yasin. Kalau orang sakit, ada apa-apa masalah, hari-hari saya melihatlah di rumah juga saya ada mak mertua. Masya Allah, lebih sibuk daripada kami.
banyaklah program-program masuk online, mendengar Al-Quran dan memahami tafsirnya. Masya Allah, yani dapat hiburan yang sangat besar, sangat kuat melalui pengajaran-pengajaran itu. Dan iman akhirat, khususnya iman akhirat yang bagi kekuatan dan semangat kepada kita dan hiburan khususnya masa usia, umur kita berusia yang sudah warga emas ya, masa itu khususnya, dan masa sakit dan masa muda, kan iman kepada akhirat itu adalah satu semangat yang sangat kuat, satu hiburan yang sangat besar. Walaupun Ustaz kata walaupun 1000 ketuaan yang dipikul atas bahu kita, iman yang kekuatan yang datang daripada iman akhirat itu, iman kepada Allah Subhanahu wa taala yang seterusnya, harapan yang keenam kan, iman kepada Allah Subhanahu wa taala adalah satu kekuatan, satu semangat yang sangat besar, yani sebesar mana ataupun seberat mana yang katalah keberatan warga emas itu. Jadi kekuatan yang datang daripada iman itu adalah cukup. Ya, harapan yang dia bagi kepada kita, sebab dia tunjuk kepada kita satu masa yang abadi selama-lamanya, satu masa muda yang selama-lamanya, dan kita akan bersama semua para kekasih, dan tidak ada benda yang hilang dan keluar daripada tangan kita. Iman yang tunjukkan kepada kita akhirat dan sentiasa bagi tahu kepada kita yang satu umur yang lebih indah, lebih cahaya, bahkan kehidupan yang kita insyaAllah akan pergi sana, bandingkan dengan kehidupan ini seperti macam penjara. Kita terlepas daripada penjara itu melalui kematian, maut. Maksudnya maut itu bukannya pengakhiran, bahkan permulaan. Satu langkah pertama untuk permulaan satu kehidupan yang abadi. Ya. Jadi iman itu masa kita tahu ini kan, jadi kematian pun sudah tidak menakutkan. Jadi kita dengan istiak, dengan rindu, sebab kita melihat, kita tahu di belakang kubur itu apa yang menunggu kita. Oleh sebab itu Yusuf alaihissalam, walaupun dia melihat semua hakikat, masa jumpa dengan para kekasihnya, ibu, katalah ayah, keluarga, adik-beradik, abang-abangnya kan. Masa itu, jadi sebagai menteri keuangan juga di Mesir, orang besar, tetapi dalam keadaan itu, dia tidak bagi kelalaian kepada beliau. Beliau akan minta apa? Ya, ada doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, bagilah kematian kepada saya sebagai orang muslim, wa alhiqni bis salihin. Dan masukkanlah kami ke golongan orang-orang yang salih. Dan beliau minta dalam hal itu kematian. Kenapa? Sebab masa beliau sampai yang puncak itu, nampak belakang itu, dia nampak di belakangnya satu kehidupan yang lebih indah daripada dunia ini menunggu dia. Dan beliau minta mati dan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tawaffani musliman walhiqni bis salihin. Jadi kita boleh doa itu sama-sama kan, tawaffana muslimina, kan, tawaffana muslimina walhiqna bis salihin. Masa doa untuk saudara-saudara kita juga. Jadi harapan yang ketujuh hari ini, satu tafakkur dan tadabbur yang Ustaz buat, InsyaAllah bagi satu kekuatan yang sangat besar dalam peringkat kehidupan mana-mana, InsyaAllah kepada kita. Ya, masa itu Ustaz kan umurnya sekitar 45-50, yani baru berlangkah untuk usia kan, sebagai orang tua kan, berusia yani. Suatu ketika pada awal usia tuaku, ketika ketawa Said lama bertukar menjadi tangisan Said baru. Sebab daripada masa muda
masa kita berlangkah ke masa tua, masa itu kan masa muda banyak ketawa, seronok-seronok. Tiba-tiba berlangkah ke masa tua. Jadi Ustaz panggil Said lama dan Said baru. Yani bahagikan kehidupan. Kita boleh bahagikan kehidupan kita. Semua orang ada lama dan ada baru. Dan ini menurut dirinya dia tahu bila mula perkara yang baru, bila itu akhir yang lama, kan? Ada perubahan yang dalam kehidupan kita. Jadi ahli dunia masa itu di Ankara, yani kerajaan yang baru masa itu telah menjemputku ke sana kerana menyangka aku masih lagi sebagai Said lama. Yang Said lama itu banyaklah bersibuk dengan masyarakat, dengan politik dan bagi ucapan. Jadi mereka ingat itu masih Said lama, panggil ke Ankara untuk mendapat daripada pandangan beliau di kerajaan baru masa itu. Maka aku pun pergi memenuhi permintaan itu, yani nak tengok apa yang mereka minta. Di penghujung musim luruh, aku naik ke puncak kubu Ankara yang jauh lebih tua, lebih lama dan lebih usang daripada aku. Bagiku kubu itu kelihatan peristiwa-peristiwa bersejarah yang membatu. Yani peristiwa yang bersejarah tapi sudah macam berbatu. Yang saya melihat apa yang berlaku, pengasasan kerajaan Osmani, dan adalah di sana ada perang dengan kerajaan Osmani dengan Timur, dan lagi Seljuki, lepas tu lagi-lagi lama, kan? Yang melihat semua itu. Tapi sudah kubu itu pun sudah tua. Dan musim pun sudah tua, musim luruh itu, maksudnya akhir dalam tahun itu, sudah tua. Di atas kubu yang tinggi itu, bersama dengan usiaku yang telah lanjut, musim yang tua pada tahun itu, kubu yang sudah tua, usia manusia yang sudah tua, yang manusia pun sekarang lepas asr sadat, asar Nabi SAW, sekarang dah manusia pun kan bashar, sudah tua, akhir-akhir kan, hidup yang akhir-akhirnya. Dan Daulah Agung Osmani yang sudah tua. Kematian Kesultanan Khilafah dan dunia ini yang sudah lanjut usia. Khilafat pun masa itu sudah diangkat. Dan menjadikan aku memandang lembah-lembah masa lalu dan gunung ganang masa hadapan. Masa hadapan macam nampak gunung ganang, dan lembah-lembah ke masa lalu saya melihat dalam keadaan yang sangat menyedihkan, memilukan dan menghibahkan. Lalu aku pun memerhatikannya dan mencari apa? Mencari cahaya, hiburan dan harapan, siluan, yani sandaran, nak sandar macam nak rasa keseronokan, kegembiraan dalam kesedihan itu. Kerana aku merasai suatu keadaan roh yang paling gelap dalam 4 atau 5 jenis kegelapan masa tua yang meliputiku. Di dalam satu sama lain di Ankara. Nampak semua macam akhir-akhirnya semua dah tua. Saya pun sudah tua. Ketika mencari hiburan, seraya memandang ke kanan, maksudnya apa? Iaitu masa lalu, masa silam yang sudah berlalu. Masa lalu yang belum boleh saya melihat dengan di sini pandangan ghaflah. Ya. Ia kelihatan seperti sebuah perkuburan terbesar bagi ayahku, moyangku dan bangsa manusia. Bermula daripada Adam AS sampai sekarang, perkuburan yang besar. Saya nampak masa lalu begitu. Hal itu bukannya terhibur, malah aku merasa ketakutan. Kemudian aku memandang ke sebelah kiri yang merupakan masa hadapan, cari hiburan. Bagi mencari penawar. Lalu ia terlihat seperti sebuah kubur yang besar dan gelap bagiku, bagi mereka yang sepertiku dan bagi generasi yang mendatang. Kubur juga. Kubur dia menunggu. Akan mati yang semua itu akan jadi kubur yang begitu. Bukan yang menghiburkan hal itu,
Bahkan ia memberi kengerian dan kesunyian, kedahsyatan. Ya. Kemudian aku memandang ke masa sekarang ini, setelah merasa takut di kanan dan kiri, pada pandanganku yang lalai dan lapuk, hari itu kelihatan seperti sebuah keranda yang mengusung jenazah tubuhku yang dalam keadaan separuh mati. Dan kesakitan seperti orang yang disembelih. Yani dia menunggu kematian. Dan seolah-olah masa sekarang macam keranda membawa jenazahku untuk masa akan datang. Jadi itu pun tak bagi hiburan. Lagi dia tambah kesedihan. Tak dapat satu tempat yang nak bersandar kepalanya, kan? Seterusnya, apabila berputus asa daripada arah ini juga, maka aku mengangkat kepalaku, lalu melihat punca pohon usiaku. Yani, syajaratul hayat, kan? Syajaratul hayat. Saya melihat syajarah itu, pohon itu yang puncaknya, natijahnya, aku nampak bahawa pohon itu memiliki hanya sebiji buah. Dan ia pula tidak lain dan tidak bukan ialah jenazah. Tak ada, akhirnya akan jadi jenazah saja, akan mati. Ia tergantung di hadapan pohon itu dan memandang kepadaku. Sisi ini juga membuatkan aku ketakutan. Lalu, aku menundukkan kepalaku dan memandang bahagian bawah pohon usiaku, iaitu akarnya. Kalau pokok itu, nampak ujungnya jenazah. Di nampak bawahnya, aku melihat bahawa tanah di bawahnya itu adalah dalam keadaan yang sudah bercampur aduk dengan antara tanah tulang-tulangku, yang setelah saya akan mati nanti akan jadi tanah juga. Saya melihat itu. Tanah tulang-tulangku dengan tanah permulaan kejadianku. Sebab saya mula-mula dicipta daripada tanah. Diambil daripada tanah itu juga, bercampur dengan tanah permulaan kejadianku. Dipijak-pijak di bawah tapak kaki. Kan, kita sekarang berjalan di mana-mana, banyak kan itu adalah tanah-tanah daripada orang yang sudah lalu zaman mati, kan. Jadi tanah, kita lalu atas nama mereka. Jangan sangat ingat kita itu tanah aja, bahkan yang orang-orang yang sudah meninggal. Jadi kesan-kesan mereka, ia juga bukanlah penawar, malahan telah menambah kegelisahan kepada kegelisahanku. Kemudian secara terpaksa aku melihat ke belakangku. Aku nampak bahawa dunia yang sementara dan tidak ada asasnya bergolek pergi ke lembah kesia-siaan dan dalam gelap ketiadaan adamianya. Jadi ketika mencari penawar untuk kegelisahanku, ia menambah racun. Ya, dunia yang bergolek begitu dalam kesia-siaan, dalam kegelapan, yang akhirnya dia pun akan hancur, akan mati. Oleh sebab dari arah itu pun aku tidak nampak kebaikan. Yani rasa tak suka lagi kepada dunia itu juga. Sebab dunia itu, ya, kejar, tak dapat. Kalau dapat pun, hilang dia keluar daripada tangan. Dah jadi pemimpin, ketua, ke apa saja, pangkat-pangkat itu, kedudukan semua itu, akhir sekali keluar daripada tangan. Jadi, kata saya tak suka dunia juga. Ya. Oleh sebab, dari arah itu pun aku tidak nampak kebaikan. Maka aku melihat ke arah hadapanku. Aku menghantar pandanganku jauh ke hadapan. Aku nampak bahawa pintu kubur kelihatan terbuka betul-betul di atas jalan. Seperti macam naga. Dia buka mulutnya, menunggu saya. Pintu itu memandangku dalam keadaan mulutnya terbuka. Di sebalik pintu itu juga, saya melihat ke belakangnya, kelihatan dari jauh jalan menuju ke abadian, serta kafilah-kafilah yang berjalan di atasnya, yang pergi sana, jalan di sana. Namun, tiada sesuatu pun di tanganku yang boleh menjadi tempat persandaran. Tak ada di tanganku apa-apa. Dan senjata pertahanan
yang dapat digunakan untuk menghadapi kedahsyatan-kedahsyatan yang datang daripada 6 arah ini. Selain daripada juz'i ikhtiyari, iaitu hendak manusia yang kecil itu. Irade juz'iyah. Juz'i irade, ya, juz'i ikhtiyari, juz'i irade, hendak yang juz'i itu saja di tangan manusia. Yani, itu pun yani tak boleh minta semua benda. Tak boleh hendak semua benda. Allah SWT punya yang kita tahu, irada kulli. Manusia ini juz'i. Oleh sebab juz'i ikhtiyari yang merupakan satu-satunya senjata manusia untuk menghadapi musuh yang tidak terkira dan perkara-perkara bahaya yang tidak terhitung itu adalah Quran. Yang itu adalah sifatnya apa? Quran, terbatas, terhad, lemah dan tidak boleh mewujudkan sesuatu benda. Kata benda dan dia boleh ciri-cirinya mewujudkan sesuatu benda. Maka tiada apa-apa pun yang mampu ia buat selain usaha kasb. Yani juz'i ikhtiyari itu kita hendak sesuatu benda, cenderung kita panggil itu mail. Buat mail, lepas itu usaha apa yang dapat itu saja, kasb. Nah, itu nanti saya akan terangkan itu di depan. Itu saja yang. Itu pun dapat yani daripada keperluan yang tiada batasnya, yang itu adalah sedikit saja. Bukan saja ia tidak boleh pergi ke masa lalu untuk menghentikan kesedihan yang datang daripadanya kepadaku, malah ia tidak boleh menginap ke masa hadapan untuk menghalang ketakutan yang datang daripadanya. Ada ketakutan daripada masa lalu dan tak boleh pergi juga pergi ke masa sudah lalu dan masa depan. Kan masa sudah lalu banyaklah kesedihan, kan orang yang sudah para kekasih kita sudah meninggal, perkara-perkara yang kita hilangkan. Tak boleh pergi sana, dia boleh hentikan, dia jadi merawat itu dan kembalikan mereka, tak boleh kan? Dan juz'i ikhtiyar itu tak boleh pergi ke masa depan juga, boleh hentikan, tutup pintu kubur itu. Maka aku pun menyadari ia tiada manfaat bagi meraih cita-cita dan tidak dapat menyembuhkan kesakitan pada masa hadapan dan masa laluku. Dan sangat saya sedihkan keadaan ini. Semasa aku meronta-ronta dalam kedahsyatan, ketakutan, kegelapan dan keputusasaan yang datang daripada 6 arah itu, tiba-tiba nurul iman, yakni cahaya iman yang bersinar di langit Al-Quran Muzul Bayan sampai memberi bantuan. Nur yang datang daripada iman di langit Al-Quran, dia memberi bantuan. Cahaya itu menerangi 6 arah tersebut. Masa lalu, masa akan datang, kiri, kanan, semua dia bagi cahaya sang nur, sehingga jika ketakutan dan kegelapan yang aku lihat itu tadi itu bertambah 100 kali ganda, nescaya cahaya itu yang cahaya datang daripada iman masih mencukupi dan memadai untuknya. Cahaya-cahaya itu mengubah satu demi satu kedahsyatan itu kepada hiburan dan satu demi satu ketakutan itu kepada kemesraan. Bagaimana? Mengubah. Macam iksir kan, macam dalam iman itu ada kekuatan macam al-iksir. Yang iksir satu ubat. Nah, kalau guna masa itu, terus berubah keadaan kamu. Orang macam lemah tu, dia minum satu benda, terus dapat kekuatan. Yani iman begitu. Masa masuk dalam tubuh, dalam kehidupan kita, memberi cahaya nur. Tiba-tiba, roh datang. Roh kehidupan, iman kan. Jadi maksudnya, apa maksudnya di sini? Iman itu sudah mengoyak gambaran perkuburan terbesar bagi masa lalu yang menakutkan itu, lalu memperlihatkan secara ainul yakin. Masa lalu, kita kalau fikir, seperti macam sinema, yang film berlalu di hadapan kita, hadapan mata kita kan. Ainul yakin dan haqqal yakin. Yani tiada syek, tiada sangkaan,
Haqqal yakin bahawa keyakinan yang sebenar masa lalu ialah masa yang sudah lalu itu majlis munawwar bercahaya dan tempat perhimpunan yang penuh mesra bagi para kekasih. Yang masa lalu itu bukan yang dalam kegelapan, bahkan pada setiap era ada kan para nabi, para waliullah, para ahli ulama, dan mereka menerangkan masa-masa itu. Jadi mereka walaupun sudah pindah, kan, para kekasihnya pun pindah dan bersama mereka. Bahkan sebagai majlis munawwar. Bukan begitu macam kadang-kadang dalam sejarah itu kuno itu mereka ceritakan masa lalu macam begitu kan, hal manusia seolah-olah hidup di hutan macam dalam keadaannya susah, tak ada macam yang tunjukkan jalan. Bukan begitu kan. Setiap era Allah Subhanahu Wa Taala hantar para anbiya menerangkan masa lalu itu dan jadi para kekasih kepada mereka. Mahbub, jadi mereka apa seperti Nabi SAW, jadi mahbubul qulub kan, mahbubul qulub nawwarul uqul kan. Jadi menerangkan dan mereka pun bersama para kekasihnya. Begitu juga iman memperlihatkan secara ilmu yakin, keyakinan melalui ilmu bahawa masa depan yang dilihat dalam bentuk pusara terbesar melalui pandangan ghaflah yang kelalaian itu ialah majlis jamuan ar-Rahman, masa depan untuk tetamu-tetamu Allah sudah sediakan satu majlis jamuan. Kita semua di dunia ini duyuf kan, tetamu. Kita tetamu, bukan yang tuan rumah. Yang pergi haji itu duyufur Rahman yang lagi special. Mereka dipanggil kan ke Baitullah, ke Kaabah, mereka duyufur Rahman lagi special. Tapi kita semua pada hakikatnya di dunia ini tetamu, bukan tuan rumah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sudah sediakan untuk tetamu-tetamunya yang akan datang itu jamuan menunggu mereka. Dan sekarang kita pun bagaimana kan Allah Subhanahu Wa Taala tak lupa satu makhluknya pun dan memenuhkan semua musim-musim itu dengan makanan, minuman dan bermacam-macam nikmatnya, menghantar, tak lupa. Kita dapat sekarang. Masa lalu pun dapat juga. Dan masa akan datang pun Allah sediakan jamuan itu, katalah makanan, minum, packagingnya belum buka lagi. Seronok. Allah Subhanahu Wa Taala hantar manusia ke dunia ini sebagai tetamu, takkan Allah Subhanahu Wa Taala lupa. Kan dengan Rahman, dengan Rahim, bagaimana menjaga makhlukatnya itu. Tengok semua haiwanat, anak-anaknya bagaimana dijaga kan dengan susu yang sangat berkhasiat. Sama seperti itu, iman juga memecahkan masa sekarang yang kelihatan kepada pandangan ghaflah seperti keranda, dan memecahkan bentuk kekerandaan hari itu, lalu secara jelas ia memperlihatkan hari itu sebagai kedai perdagangan ukhrawi yang sekarang ini bukan keranda. Sebab pandangan ghaflah, katalah orang yang lalai, orang kufur juga nampak begitu, keadaan ini, kehidupan yang sia-sia, orang akan mati, semua ini dibina atas kematian. Netijahnya pun tak ada, kita pun akan mati. Macam jenazah, sekarang jenazah. Tunggu giliran saja. Bukan begitu. Iman kata bukan begitu. Hari yang sekarang ini, kedai perdagangan. Maidan tijarat. Pasar Pasar. Kita buat dagangan. Niaga dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebuah rumah tamu Ar-Rahman yang sekarang ini. Yang gemilang. Kan Allah Subhanahu Wa Taala kata, Inna Allah ishtara min anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah Subhanahu Wa Taala nak membeli harta benda dan diri kamu, jual. Ada kamu dihantar dunia ini sebagai buat niaga, perdagangan yang sangat diuntungkan. Mendapat melalui perbelanjaan ini, perdagangan ini, dapat akhirat yang selama-lamanya. Dan kita sebagai tetamu di rumah Ar-Rahman ini, bagaimana Allah SWT menjagakan para tetamunya. Tak kisah orang
kufur ke orang ataupun haiwanat-haiwanat kan, liar ke apa kan, untuk semua Allah Subhanahu Wa Taala dengan Rahman itu meliputi semua. Dia hantar bagi layan kepada mereka bantuan, makanan, minuman, bermacam-macam lah Allah Subhanahu Wa Taala dengan Rahman itu menjaga. Ya. Jadi keimanan juga telah memperlihatkan secara ilmiah yakin. Yang yakin melalui ilmu, yang melalui Al-Quran, melalui As-Sunnat, maksudnya kita bahawa satu-satunya buah di puncak pohon usia yang kelihatan seperti jenazah, apabila dilihat dengan pandangan ghaflah, ia nampak macam jenazah. Itu sebenarnya bukanlah jenazah. Bahkan rohku yang merupakan ahli calon kehidupan abadi dan calon kebahagiaan abadi. Roh itu yang keluar dari sarangnya, yang usang untuk bersiar-siar di bintang ke bintang. Masa manusia mati juga kan, kalau daripada orang abrar, minal abrar, yang orang-orang yang baik kan, roh mereka akan dibawa ke peringkat langit yang pertama dan dibuka pintu dan dimasukkan ke alam barzah dan dilayan di sana dengan layanan yang baik kan. Jadi roh pun melalui ilmu yakin, roh pun dia boleh keluar, dia melihatlah, memandang apa yang menunggu dia nanti kan, apa yang menunggu di, kalau melihat dari Quran dan sebenarnya bagaimana Allah SWT ceritakan keadaan-keadaan syurga itu kan, dia tak boleh dapat di dunia seperti itu. Innal muttaqina mafaza hadaika wa a'naba wa kawa'iba atraba, kan banyak gambaran-gambaran tentang syurga kan. Roh dengan ilmu yakin boleh melihat, boleh pergi sana kan, dapat sebagai kelazatan rohani melalui iman itu. Ya. Malah keimanan memperlihatkan melalui rahsianya bahawa tulang temulang dan tanah permulaan kejadian itu bukanlah tulang temulang yang tidak penting dan sudah hancur di bawah tapak kaki. Bahkan tanah itu ialah pintu rahmat dan tirai dewan syurga. Pintu rahmat. Ya. Jadi dia akan membuka kepada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dan sebagai tirai di dewan syurga itu. Di belakangnya nampak tanah itu macam gelap. Masa kita orang tanam menghukum orang itu, nampak tanah itu gelap dan dahsyat, menakutkan. Tetapi sebenarnya itu sebagai tirai. Di belakangnya kan ada syurga. Itu permulaan langkah untuk permulaan kehidupan abadi yang syurga itu. Itu adalah pintu ar-rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi melalui rahsia Al-Quran, iman juga memperlihatkan hakikat dunia yang berputar di belakangku dalam ketiadaan, dalam kegelapan, ketiadaan. Bahawa dunia yang berada dalam kegelapan itu secara zahirnya adalah sebahagian tulisan-tulisan samadi, yani tulisan ditulis dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Samad yang nama Allah yang tidak perlu kepada apa-apa, dan tapi semua perlu kepadanya. Yani dunia ini bukannya macam berputar sia-sia, macam tidak ada tujuan, halal tujuan. Bukan begitu. Dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala sudah digariskan dan sudah ditulis, dan semua berjalan ke kita panggil gaya, kita panggil ilai gaya, yani gaya yang terakhir. Semua Asy-Syamsi hakaza, matahari yang terjadi jalan untuk masa yang tertentu, tempat yang tertentu. Yang semua itu dengan planning Allah Subhanahu, dengan rancangan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebagai dunia yang maksudnya halaman muka surat ukiran subhani yang sudah berakhir tugasnya, sudah menyatakan maknanya dan sudah meninggalkan hasil-hasilnya. Yang dunia yang maksudnya walaupun sekarang kita nampak dunia ini seolah dunia yang semalam, tapi sudah banyak berubah. Sampai sekarang contohnya kita katakan setiap tahun satu dunia yang sudah berubah.
kalaulah umur kita contohnya 50 dunia sudah berlalu. Yang sudah kita hidup, dan semua sudah berubah, sudah bertukar. Kami ini sekarang hidup yang baru kan. Jadi, itu yang pergi sana itu, maksudnya, sudah berakhir tugasnya, sudah menyatakan maknanya, yakni yang mereka sudah tunjukkan sebagai apa? Gambaran terhadap asma ilahiyah, sudah buat tugasnya, sudah meninggalkan hasil-hasilnya pada kewujudan sebagai ganti dirinya. Masih kita ingati yang dunia yang sudah lalu itu. Gambaran-gambaran itu yang hasilnya kita masih boleh ingati kan. Sehingga dengan ilmu yakin, iman memberitahu perihal dunia. Apa mahiyatnya dunia itu? Apa itu dunia sebenarnya? Datang dari mana, pergi ke mana, dengan tujuan apa dia dicipta, dan akhirnya dia akan jadi apa? Kan, akan berubah kepada syurga, kan? Dunia ini, akhirat itu akan dibina atasnya. Kan? Jadi semua yang kita hidup dah sudah lama, sudah lalu, semua itu bukannya dah hilang, pergi ke ketiadaan selama-lamanya. Bahkan akan dapat kewujudan lagi. Kan? Akan kita dapat semua itu nanti yang benda-benda baik itu kan, kita akan dapat itu juga. Kan? Kiasa. Dengan cahaya Al-Quran, iman memperlihatkan bahawa kubur di hadapan yang sedang membuka matanya dan memandang kepada itu yang macam mendahsyat kan. Orang kufur macam mana mereka takutkan? Khususnya orang Yahud tu sangat takut mereka daripada kubur, daripada kematian. Itu bukanlah pintu perigi. Yani bukannya macam hufratun min hufarun neraka. Bahkan pintu alam cahaya. Bahkan raudatun min riyadil jannah insyaallah. Kan? Dan untuk ahli iman itu kebun raudah. Tapi kita tahu nampak kan secara zahirnya di belakangnya itu sebab imtihan. Kalau kita nampak di belakangnya surga dan hayat yang abadi itu, jadi kita sekarang dalam imtihan, tak boleh nampak. Sedangkan itu seperti Nabi SAW sabda itu apa? Raudatun min riyadil jannah. Satu kebun daripada syurga itu. Pintu alam cahaya. Pintu kalau buka itu kan nampak di belakangnya alam yang abadi. Nampak dunia ini betul lah gelap. Maksudnya kalau nampak itu, kamu tak naklah hidup di dunia ini lagi. Kau tak boleh kembali ke neraka ini kan, ataupun penjara ini. Oleh sebab iman memperlihatkan dengan cara yang benar, meyakinkan bahawa jalan di belakang kubur yang menuju ke abadian itu pula bukanlah jalan yang menuju ketiadaan, kepada adam, kepada kesia-siaan, bahkan menuju kewujudan. Kewujudan hakiki, akan dapat kewujudan yang sebenar. Tak ada kematian lagi. Sebab mati sekali lagi mati. Maksud tak ada kematian lagi. Bahkan kematian akan mati nanti. Maut itu akan mati sendiri. Kita mati sekali, kan? Jadi itu perjalanan itu menuju kewujudan, kepada kewujudan negara cahaya dan kebahagiaan abadi. Maka ia menjadi penawar ubat sapu kepada kegelisahan-kegelisahanku. Tapi katalah orang lalai, orang kufur tak nak fikir itu. Sebab kematian bagi mereka habisnya semua benda. Akhirnya semua benda. Satu dahsyat yakni menyakitkan. Jadi sia-sia yani dunia ini. Jadi yang pergi itu pun semua para kekasih ini yang keluar sia-sia. Tak ada apa-apa di belakangnya itu. Sangat menakutkan kan? Sebab mereka tak nak fikir. Sebab mereka seperti macam burung unta kan? Masukkan kepala di bawah tanah kelalaian itu, gaflat itu. Tak nak fikir kematian itu. Tak nak fikir kubur itu. Tak nak lalu ke jalan kubur itu kan? Sedihkan itu. Sedangkan tetapi kita tengok orang Islam, saya melihatlah di Turki juga, kubur itu sebenarnya dibuat di tengah-tengah bandar. Sebab orang itu lalu dia ambil iktibar. Masa lalu baca doa, ziarah, kan? Di Madinah Munawwarah pun di sebelah masjid.
Jadi orang lalu ziarah, doa dan ambil iktibar. Bagus kan dari segi itu. Bukan yang menakutkan. Malah keimanan memberi wasikah yani, untuk yang selamatkan satu kita panggil itu surat jaminan atau surat perlepasan. Wasikah itu macam surat sokongan kepada tangan juzi ikhtiari. Yani kita ada juzi ikhtiar kan, juzi iradah, hendak yang sedikit itu sebagai gantian kepada secibis juzi ikhtiari yang memiliki hasil usaha kasb. Yang apa yang dapat itu kasb itu yani yang sangat kecil di tangannya untuk ia bersandar, yani iman itu dia bagi satu wasiat kepada juzi ikhtiar itu supaya ia bersandar kepada kuasa, kudrat yang tidak berpenghujung serta berlindung kepada rahmat yang tidak bersempadan untuk menghadapi musuh dan kegelapan yang tiada batasan itu. Sebab melalui kalau juzi ikhtiar itu walaupun juzi, walaupun sedikit, kecil, tak boleh apa-apa, tetapi kalau semacam kan? Dan kalau dia sandarkan itu kepada kudrat Allah Subhanahu Wa Taala, kepada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, kepada kekayaan Allah Subhanahu Wa Taala, masa itu dapat manusia ini dapat kekuatan yang besar, kekayaan besar, ghani kan, kudrat, hikmah melalui kalau guna juzi ikhtiar itu dia sandarkan yang kabel macam tu lah, kabel pasang kepada kudrat Allah Subhanahu Wa Taala masa itu. Tapi kalau juzi ikhtiari itu atau irada juzi itu hendak yang sedikit itu, kalau kamu bagi kali kendali kepada hawa nafsu, kepada syaitan, dia bawa kemana-mana saja. Jadi membinasakan kamu nanti. Tapi kita kalau sandarkan dengan irada itu kepada kudrat Allah Subhanahu Wa Taala, kita sebab di sana irada itu kita punya. Kita boleh dalam lift tu kan, dalam lift, kita boleh tekan naik atas, tekan boleh naik bawah. Kan? Dia drive yani. Dia drive. Boleh ke kiri dan boleh ke kanan. Kita tahu di kiri ada apa, di kanan ada apa. Itu di tangan kita. Kalau kita ke kanan, sandarkan kepada kudrat, kuasa, rahmat, kekayaan genia Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Bahkan iman itu sendiri jadi menjadi wasikah. Yani surat sokongan, yani iman sendiri di tangan juzi ikhtiari itu. Sedangkan juzi ikhtiari yang merupakan senjata insan itu pada hakikatnya adalah lemah, terbatas dan kurang, tak boleh mewujudkan sesuatu. Namun sebagaimana seorang askar dapat melakukan kerja-kerja ribuan kali ganda di luar keupayaannya apabila menggunakan kekuatannya yang juzi itu atas nama kerajaan. Ya, kekuatannya kecil, tapi kalau dia sandar pada kerajaan, dia masuk jadi askar kerajaan itu, dan maka dia dapat satu kekuatan besar. Dia boleh mencabar kepada seluruh alam, seorang askar. Tapi tidak tahu di belakangnya ada kerajaan. Kekuatan, kekayaan, kudrat kerajaan itu di belakangnya. Maka demikianlah juga sekiranya juzi ikhtiari yang kecil itu digunakan di jalan Al-Haq Subhanahu Wa Taala, di jalan Allah, di bawah perintah Allah Subhanahu Wa Taala melalui dengan ajaran Al-Quran dan Sunnah, dan atas namanya dengan rahsia iman. Juzi ikhtiari itu boleh memperoleh surga seluas 500 tahun. Seluas 100 tahun. Ada sebagian riwayat untuk setiap orang diberikan sebesar satu surga sebesar dunia. Sebagian riwayat tadi sebesar dunia yang 500 tahun. Untuk seorang, kan, besar dan selamanya mana abadi. Jadi juzi ikhtiar itu jadi macam anak kunci. Kita kalau kita pusingkan ke kanan, dia buka pintu surga. Kalau pusing ke kiri, nanti dia akan buka pintu neraka juga. Jadi irada di tangan kamu. Allah SWT biarkan kepada kamu. Tapi Allah yang mencipta. Allah yang mencipta surga, Allah yang mencipta neraka. Tapi irada itu pada di tangan manusia. Jadi sebenarnya manusia ini sebenarnya ajiz, lemah, ada kekurangannya banyaklah. Tapi pada masa yang sama dia adalah makhluk yang boleh jadi sultan kepada makhlukat, raja kepada makhlukat. Melalui apa?
melalui semasa menjadi hamba yang betul-betul kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bersandar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jadi askar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, masa itu dia dapat apa? Satu kekuatan yang besar, kudrat. Jadi raja kepada makhlukat. Jadi makhlukat semua itu layan kepada dia. Kan? Seperti Nabi Sulaiman AS. Rasulullah SAW banyak lagi makhlukat-makhlukat macam mana layan kepada Nabi SAW, kan? Akhirnya, jalan itu terbuka kepada manusia. Ada kebolehan pada tangan manusia. Jadi iman turut mengambil tali kendali juz'i ikhtiari yang tidak boleh menguasai masa lalu dan masa depan itu daripada tangan tubuhku, lalu menyerahkan kepada hati dan roh. Jadi hati dan roh dia mendengar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab lingkungan kehidupan hati dan roh, daerahnya ya, daerah hati dan roh lain daripada tubuh ini. Pula tidak hanya terkhusus kepada masa sekarang seperti tubuh. Tubuh ini terkait, tak boleh keluar daripada masa sekarang. Tapi roh dan hati tak begitu. Serta oleh sebab ia termasuk dalam daerah kehidupan yang sangat lama daripada masa lalu dan masa depan, maka juz'i ikhtiar itu keluar daripada juz'iyah lalu mencapai kulliyah. Yani juz'i daripada kekecilan dapat kulli yang syumul, boleh menguasai dengan masa lalu dan masa akan datang. Boleh melihat dengan pandangan itu sampai di syurga, kan? Dan ke masa-masa yang lalu itu boleh dapat hubungan dengan mereka itu, dengan sandaran itu melalui iradah itu. Yani Allah Subhanahu Wa Taala kata apa dalam satu hadis, kan? Kalau dia betul-betul jadi hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala jadi mata yang melihat, kan? Mulut yang bercakap dia, kaki yang dia berjalan, kan? Dalam hadis-hadis yang sebut itu begitu juga. Dia masa bersandar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, masa itu melalui dia dapat kekuatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kekayaan, ilmu, dan didapat adalah satu kekuatan yang sangat besar. Seperti mana juz'i ikhtiar itu boleh masuk ke lembah-lembah masa lalu yang paling dalam dengan kekuatan iman dan menghalang gelap-gelap kesedihan. Tutup. Ya, jangan sedih yang masa lalu itu bukan yang seperti mana kamu fikir. Tengok. Dia tunjukkan orang-orang yang sudah lalu dengan iman mereka sedang bersama para kekasihnya, kan? Hidup dengan aman, damai, kan? Dengan alam nur, alam cahaya, kan? Ada seorang orang tua datang kepada Rasulullah SAW, kata, ya Rasulullah, anak saya, anak perempuan saya dah meninggal mati. Tapi saya dah mengkubumi dekat sini, dekat lembah. Tadi sedih ya, Nabi SAW pun pergi bersama dia ke sana. Nabi SAW panggil yang dia, ya Fulana, adakah kamu nak datang lagi? Nak jadi bersama ayah kamu? Dia kata, tak, saya tak nak datang. Sebab saya dapat lebih baik daripada mereka. Dan Nabi SAW kata juga, masa anaknya yang meninggal Ibrahim, sekarang ada 2 ibu untuk dia di syurga sedang menyusu dia. Kan? Iman yang tunjukkan kepada kita. Kalau kita ceritakan ini kepada contohnya seorang anak, kan? Kalau ibunya mati, meninggal, dia bagi tahu, ibu kamu dalam keadaan yang baik, sekarang menunggu kamu nanti sana. Ataupun seorang ibu, dia meninggal anaknya, dia bagi iman ini, dia dapat sandaran kekuatan yang besar untuk dia. Dia akan anak kamu jadi nanti wildanum muhalladun, karena burung-burung surga abadi, nanti kamu akan sayang mereka di sana, kamu bersama dia, kan? Keadaan yang lebih baik. Dia keluar daripada penjara ini, kan? Masuk alam cahaya itu. Justru netijahnya apa? Wahai orang-orang tua lelaki dan perempuan yang telah mengalami kesulitan-kesulitan masa tua sepertiku, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Memandang kita adalah ahli iman. Memandang kita ada iman, yani. Memandangkan dalam iman terdapat khazanah atau dafinah, harta karun yang sangat bercahaya, lazat, indah dan menarik. Serta memandangkan masa tua semakin membawa kita kepada kandungan dafinah itu. Masa tua ini membawa kita kepada kandungan dafinah itu, maka kita sepatutnya
beribu-ribu kali mensyukuri masa tua yang mempunyai keimanan, bukan menyesalnya. Bahkan masa tua itu lebih mendekati kita kepada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab semakin kita lemah, semakin dapat ajz, kelemahan, kefakiran itu seperti masa kita bayi kan. Bagaimana rahmat Allah Subhanahu Wa Taala melimpah kurnia atasnya, hantar rezekinya senang mudah kepadanya. Semakin orang tua, semakin dia rasa dirinya lemah, ajiz dan sandar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, masa dia angkat tangan orang tua, Allah SWT tak kembalikan tangan itu kosong. Yani kabulkan doanya. Jadi kita syukur kena kata alhamdulillah ala kulli hal, siwa al-kufr wa dalal. Alhamdulillah kita ada iman. Jadi melalui iman ini sangat kita gembira seronok sebab semakin setiap langkah kita dekat kepada para kekasih kita. Bukan jauh daripada mereka. Sebab orang yang meninggal tu bukannya mereka sudah tinggal di masa lalu. Bahkan mereka di depan menunggu kita. Yang meninggal itu bukan yang mereka tunggu-tunggu di belakang. Bahkan setiap langkah kita dekat kepada mereka. Maksudnya mereka di depan kita. Depan kita menunggu kita. Kan? Jangan tengok belakang-belakang itu. Mereka bukan di belakang. Di depan menunggu kita. Jadi ribu-ribu kita kena syukur alhamdulillah. Melalui iman itu terdapat satu dafina, hazanah, harta karun. Kalau orang tua, katalah orang tua, orang yang biasa pun, kalau dapat hazanah masa umurnya berusia itu, yani, tetapi nak buat apa? Nak buat apa harta karun itu? Kata semua para kekasih sudah berpindah sana. Tak ada orang yang nak hibur dengan dia, nak buat di itu lagi. Sekarang ada orang dah tahu tua, kaya. Baru tadi saya nampak itu. Baru nampak tadi. Anak-anaknya, cucu-cucunya semua fikir, macam mana kita bahagikan harta ayah kami kalau dia mati. Orang tu seorang artis yang itu Turki itu, dia kaya. Dia kata, semoga Allah bagi melaknati harta itu. Bagi balanya, musibahnya kepada harta itu. Dia kata, saya sebelum mati lagi, anak-anak saya, cucu-cucu saya semua tu fikir mula bergaduh. Macam mana kami bahagikan itu harta itu antara kami? Bergaduh, kan? Nak buat apa dafinah yang sebenar, khazanah itu yang kita dapat melalui iman, yang khazanah abadi, kan? Keseronokan, kebahagiaan, kan? Kegembiraan, kita sandar melalui itu. Kalau 1000, katalah ketuaan kalau dipikul atas kita pun, daripada iman yang datang, cahaya itu, nur itu, kekuatan itu cukup untuk semua. Ya. InsyaAllah dengan izin. Kalau kita insyaAllah kita doakan, kalau mati juga sebagai syahid kan, kita doakan. Allahumma la tukhrijna minad dunya illa ma'asyadati wal iman. Setiap selepas solat, yang sebelum bagi salam boleh baca doa ini sebelum salam. Allahumma la tukhrijna, ya Allah janganlah keluarkan dunia ini kecuali dengan iman dan syahadat. Kita minta, bersungguh-sungguh kalau minta insyaAllah syahadat itu, kalau mati di atas katil pun insyaAllah dapat Allah subhanahu kurniakan martabat itu dengan izin Allah. Okey, insyaAllah mudah-mudahan kita dapat dengan izin Allah, masa kita berusia dalam keadaan yang susah, Allah tidak tinggalkan kita keseorangan. Jadi bersama kita di dunia, di barzah dan di akhirat insyaAllah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim hakim wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin.